Okey, saya tengah white band Kenari K3V itu menggunakan KKT Tiny. Ya. Tiny 32 bersama Bro M. Okey. Kita tengok. Kita sebab Bro M selalu bawa kita ni. So, Bro M tahulah. Lama lah kita tak white band. Memang tak white band tak lama. Lama dah tak white band. Tapi Bro M tahu macam mana nak, apa maksudnya tu apa, dekat mana nak nak tekan minyak, dekat mana nak rasa respon pedal tu. So kita kena ni lah. Kita cuba tengok apa cerita. Okay, saya kalau kata white band, memang saya duduk di belakang. Saya tak suka duduk di depan. Duduk di belakang lebih selesa. So agak lean lah kita baca untuk idling. Okay, untuk idling kita baca agak lean lah. Okay, yang ni saya menggunakan white band KKT. Set dia senang lah, kita boleh lekat double safety, lekat kat sini. So kita nampak tu ya, kalau kita white band rentor tu tak gaduh pening lah duduk di table. Okay, table ignition. Ignition sekarang kita main, tambah ignition sikit. Apa cerita? Sekejap lepas mesti kecam lah. Tu mesti bawah 10. Ni kereta guys, dia lain sikit. Tapi kereta pun kita tetap kena baca EFR macam biasa. Cuma cara dia tu lah, sebab kita dekat luar RPM ni, kita nak kena bagi ada respon. Alah, lori tak bagi signal. Lampak tengok, bukan kita nak marah, tapi memang aku nak marah pun. Respon pun macam mana, ada dah. Ha? Tadi dia kosong kan, ni ada dah. Ha? Nampak tu. Tu tayar scan. Okay guys, sebenarnya apa, hari ni tak ada motor lagi. So bila pagi tak ada motor, dah pasang, tak boleh kita start jalan lah white man. Kita tengok. So lepas ni kalau dah okay, insyaAllah lah, no issue lah. Sebab saya punya style, saya jenis nak buat bagi boleh dulu, baru kita buat kita orang. Tu nampak idling dia tu. Cantik lah idling macam ni. Timing pun okey kan, timing aircon pun okey kan. Dia kata ECU ada bawah tu. Dia kita kena cari wire panjang sikit kan, ni. Wire printer beli yang panjang sikit ni. Senang duduk di belakang, tak kacau orang. So kereta standard guys, dia tak teruk sangat. Sebenarnya tu ni kereta ni, kalau kereta standard cam apa tak ada, tak teruk sangat lah. Kalau ni buat tacap-tacap macam tu, yang motor lagi teruk lah. So yang ni tadi saya dah run dengan Pak Leh dah sebenarnya. So yang ni nak bagi Pro M bawa, nak tengok dia rasa macam tu. Tadi dah memang dah run dengan Pak Leh. So point-point untuk VVT, apa dia punya di VVT dia on tu, kita dah ubah lah. Dah tacap minyak sikit lah. Dia ada launch control semua lah sini yang ni. Launch control kita activate pakai handbrake. Pijak handbrake, ta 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 ta. Lepas handbrake dengan kereta-kereta je lah tu. Sebab ini dia ada foot brake lah. Okay, tekan dengan umur M, boleh tak? Alah lori ni pun. Hai lah lori. Ya, minyak tu nampak tu. Oh, minyak lebih sikit, kena tacak ni. Okay, minyak lebih. Oh, relax sat. Minyak rich. Okey. Okey guys, saya kena off video dulu sebab nak apa, nak tacak. Okey. Saja aja buat video kat apa. Tapi boleh ke kalau kata boleh pegang iPhone seluar, mem?
Relax, relax, relax. Bawa relax. Bagi dia negatif 20. Wey, negatif 200 tu. Ya. Negatif 20. Okey, lepas tu tadi dekat ujung ni dia yang ni apa jangan kecam lah. Yang ni saja sebab nak tunjuk gambar perbezaan ni part tu. Kan, saja je ni agak-agak sakit saya touch up bagi elok boleh. Okey, nak tunjuk gambar perbezaan dia tu. Okey, sah. Bang pun bawa elok-elok lagi bang, duk pakai ringgut ni aku duk di belakang ni bang. Jalan, jalan, jalan. Aduh. Jalan. Okey. Ada jerk apa? Tak ada. Cun lah ke? Tuna, tuna cun lah, tuna kari. Sah. Okey, yang ni apa jangan kecam lah weh. Lagi apa kata gila abang kan drag-drag tu. Okey. Alright, so BM try nak kita tengok EFA tu. Ok, abang tengok, ha, tu tengok EFA dia berubah, nampak. Ha, nampak tu. Ha, wow. Ha, nampak. Ha, nampak air throttle dia, nampak. Ha, tu nampak tu. Meter dah 1.4. Ha, meter 1.4, ha, tu nampak tu. Okey, dekat sini minyak lebih ni. Okey, dekat sini minyak lebih ni. Alright, so BM, saya terpaksa cut video ni sebab apa saya nak buat kerja. Tapi apa nampak dah bila saya ubah, EFA pun jadi elok. Tadi 10 kan. Alright, 6.